Beberapa cadangan diterima kerajaan dari negara luar untuk membeli minyak sawit dalam kuantiti yang banyak. Namun Malaysia juga perlu menjamin untuk membeli barangan buatan negara pengimport minyak kelapa sawit itu sebagai urus niaga timbal balik. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata walaupun begitu ada negara yang masih berminat untuk melabur di Malaysia meskipun tiada pembelian dilakukan oleh negara. Ya, ada negara-negara yang mengaku mereka akan import lebih banyak minyak kelapa sawit, tetapi kita juga mestilah membeli barangan-barangan daripada negara berkenaan. Ada yang berkata walaupun tak ada pembelian apa-apa oleh Malaysia, mereka berminat untuk melabur di Kedah, di Malaysia, khususnya di Langkawi. Beliau mengulas kenyataan pengarah polisi dan kerjasama Seranta Rastai Corporation International, Viktor Kladov, yang memaklumkan bahawa Rusia komited meningkatkan pembelian minyak sawit Malaysia secara drastik. Viktor dalam satu temubual sempena penganjuran pameran antarabangsa maritim dan aero angkasa 5, Langkah berkata pembelian itu akan disusuli keputusan melibatkan urus niaga pembelian aset dari negaranya.